Kenapa abang tak nak berlakon lagi? Kenapa you tak nak berlakon lagi? Saya dah tua, dah lama berlakon. Orang-orang semua dah tak suka sama saya. Peminat-peminat saya semuanya dah beranak, dah berkahwin dan dah sembahyang. Nanti budak-budak universiti tanya saya, apa kelulusan saya? Kenapa you jawab macam tu? Itu kan kenyataan. Kenyataan apa? Kenyataan diri I, hidup I. I dah tua. Orang dah tak ingat I lagi. Kerja-kerja I semuanya orang dah tak terima. Lama-lama orang akan lupa I siapa. You sendiri lihat bila kita di Singapura kemarin. Kalau bukan kawan-kawan kita, siapa yang tegur I? Tak ada orang kita yang kenal I lagi.